Hai, anda bersama saya, Apisangler. Silap bukan? Sana. Hai, korang bersama dengan aku, Apisangler. Yeah. So hari ni aku main freshwater bersama bersama dengan Abang Ahmed dan juga Abang Zul. Sekarang ni Abang Zul lipak dah 7 suku, masih lagi tak sampai Abang Zulnya. Jadi aku hari ni nak main PB, Toman dan juga patin. Sembat patin. Set UL. Set lain tak kira. Dengan mat semua buat kerja gila. Okey, kita tunggu Zul dulu. Dah sampai Zul nanti kita akan loading kayak. Zul lipak. Okey, right. Bukan. Ha? Sekejap, Mat, aku tak nampak, Mat. Oh. Kalau bukan sekejap. Bukan tempat ekstrim, bukan mat namanya. Siut. Aku tak nampak, Mat. Jalan lah. Jalan ke? Jalan dulu. Sekejap. Allah Akbar. Alah. So guys, aku sebagai kepala jalan, aku kena buat jalan. Macam mana aku buat jalan ni? Oi, tak bergerak weh. Aku rasa Zul bijak. Dia buat benda ni, so kita dah buat jalan. Dia dapat jalan. Akhirnya dia macam satu kebahagiaan. Oh. Wah, bestnya. Ha? Tahu gewang? Maksudnya? Lebur tu koya. Lebur lah. Untunglah kita main ni. Tu Mac yang korang sayang sangat tu. Laju sangat lah, sangkut. Ini tak boleh panggil. Kalau aku dia panggil aku selot kan. Ni Mac apa? Mac selembar. Mac dedalu. Okay guys, kita nak try patin. Abang Mac cakap Popo ni buat macam ni. Tahulah macam mana, kita try lah. Jadi macam mana. Oi, nak try. Cuma ada gaya aku nak buat ni. Macam ni kot kan. Bapak UL nak pakai dak lain patin, mampus. Oi. Aduh. Kau laju.
Oi. Seronok layan. Oi. Dah berpuluh ekor aku ni. Apa hal ni? Minjuk ni, minjuk. Tu strike. Hai. Woo! Pesta tu, pesta. Sini. Pesta. Strike lagi. Demek. Lucut. Nampak? Oh. Demek. Strike lagi nampak. Pesta anak dia. Nampak? Pesta baby. Oh. Ha? Geng-geng dia juga makan tu. Bawa umpan ni. Baik. Trolling. Okay, side. Cantik dah. Tengok SP aku. Wih, mata tak apa, Mek. Kena mata dah pula. Tengok SP aku. Mak, dah sampai tak ada apa dah. Itu pun makan lagi nampak. Okey lah. Kecil. Kena. Layan lagi, Mek. Layan lagi, seronok layan. Kena. Tu. Buih-buih. Side. Ui, kasut ni. Kasut masuk ramai. Allah. Oi. Mau tak kasut? Oh. Wow. Patin. Tengok. Lalu atas kayak api dah nampak? Banyak oi. Okay guys, kalau korang takut kumpau, so sinilah lubuk anti kumpau. Anti kumpau mak sini. Anti kumpau. Allah. Strike. Belum strike dah sebut dah. Tengok. Kan betul? Oi. Ada strike. Oi. Oh, ada saiz. Yang ada saiz. Oh, ha. Oh. Hancur aku punya SB lah. Demo ni kaki apa? Lalu depan mata demo sebab je ni. Ha, strike. Ha. Ha. Strike. Ha. Oi. Ha. Oi. Ha. Okey, lucut. Auto release. Ya, kita layan yang cicit dulu lah kan. Lepaskan gear strike. Semalam aku kumpau. Ada lagi guys. Ha. Oi, stop. Oi. Kita longgar sikit. Bagi shot lagi feel. Oi. Mama. Lah. Bibi.
Guys. PB Negro guys. Okey, sekali lagi. Right. Jam dah pukul 1, so kita orang nak naik ke atas. Kita orang dah standby balik lah. Jadilah hasil pun tak banyak mana pun, tapi tak ada bawa balik pun. Ada satu balik, itu pun Abang Mac bagi, dia dapat yang besar. Itu frame. So kita jumpa lah. Kacau. So sampai sini je lah. Kita jumpa lagi di next video akan datang. Dan kepada korang, jangan lupa kalau suka dengan video aku, jangan lupa share, like dan juga subscribe. Dan terima kasih banyak-banyak. Okey, dan sebelum tu lupa nak beritahu kepada korang subscriber aku yang subscribe saya, terima kasih banyak. Dan sekiranya kalau korang menonton video aku ni, maknanya video aku telah berjaya dimonetize lah. Dan terima kasih banyak-banyak kepada korang atas support korang. Dan insyaAllah aku akan cuba lagi buat yang terbaik untuk tontonan anda semua, untuk beri semangat pembekaran kepada korang semua. Okay, itu saja. Thanks for support. Terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa lagi di video akan datang. Yes. Bye-bye. Peace. Yeah. Dulu aku video lah aku cakap macam mana lah aku boleh kawan dengan Mac ni. Tapi sekarang aku dah tak kisahlah. Sebab aku dah faham dah, aku dah ready dah. So aku redor.